Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Junjungan Vlog. Sila subscribe, like, komen dan share. Jadi ini adalah Bazar Ramadan Simpang 4. Lokasinya bersebelahan dengan Masjid Jami' Simpang 4 ni. Ini adalah sup Twin Cafe punya daripada besar punya kaimah di sini. Jadi Twin Cafe ni semua orang tahu lah, kedai sup dia habis dekat Taman Puteri Gunung sana. Jadi bulan puasa yang ada beberapa lokasi dia orang berjualan. Jadi ini lah Twin Cafe. Support mana lagi? Suasana Bazar Ramadan Simpang 4. Ini kuih ya. Kesempatan membeli kuih muih juga diambil peluang oleh orang-orang bukan Islam pun. Orang Islam datang beli juadah untuk berbuka, tapi orang-orang bukan Islam ni yang onok datang untuk meramaikan Bazar Ramadan dengan membeli pelbagai juadah tahun sekali ini. YouTube mah. Lontong soto. Bapak Johor kau dah. Nasi ayam. Ayam kapiro lemon sangkit ayam hutan malam teh ais. Nasi lemak jejaka.
Di lau ayam. Sate. Mai sate mai, ayam mana lagi ada? Nasi empek ada, acar pun ada. Sate apa Jepang? Ayam saya daging sendok. Oi. Sendok. Ayam kunyit, nasi ayam, kunyit. Ayam apa? Nah, apa tu halik ni? Cendol. Cendol durian pada. Nasi kukus. Bungkus apa ni? 7 ringgit eh? Ya, besar 10, kecil 7. Oh, orang ni besar. Ayam. Dah 2 kasi. Teh ais green tea apa lah. Ayam hutan lah, blue lemon. Jambu asam boy. Gulai buatan pisang. Balingnya kan pisang. Tai kau. Ambil teh dulu. Hai. Ha. Kita tidur.
Ayam kelapa sih pengodek madu. Kita ayam goreng. Fried chicken. Suya. Popeng. Yang goreng. Yang tembikai panggil asam teh melaka pizza panas. Terima kasih. Selamat. Mai singa, pizza, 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 pizza. Pizza panas, pizza panas. Buah mata. Jauhnya. Arab Mekah. Teh ais. Ya, teh ais. Oh, teh udah minta. Pizza.
जाओ। हमारी सिंगा पिज़्ज़ा पेन पिज़्ज़ा बना पिज़्ज़ा बना। हमारी सिंगा पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा। पिज़्ज़ा बना पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा। Kasa mungkin era. Okay, tapi. Tapi ni. Ah, di rumah. Ya. Ini. Ini dia. Apa? Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Apa tuh?